as for today's lesson, we're gonna learn about a new, jap, saya tak tutup pula saya punya tele ni. Saya dah tutup saya. Dah lah kot, tak apalah. Okay, untuk new chapter, nama dia atomic structure. So in relation to the first chapter kita belajar pasal matter, right? Kita belajar pasal atom, pasal molekul, macam mana nak kira mole concept, macam mana, ada yang masuk Okay. Macam mana nak kira mole concept, lepas tu daripada mole yang kita dapat, macam mana kita nak dapat info pasal orang lain. So kita buat stoichiometry, relatekan reactant and also product. Untuk chapter baru ni, kita nak go further about the atomic structure itself. Awak belajar dalam atom kita ada berapa subatomic particles? Ada 3. Ada 3. So kita belajar kita ada proton, kita tahu kita ada neutron dan juga kita ada elektron. So now dalam chapter baru ni kita nak go deeper about the electron itself. How the electrons will affect the stability of the atom, macam mana electrons ni punya pergerakan dalam sesebuah atom tu. Sebab kita just tahu dalam nukleus ada proton dan neutron dan diorang ni memang neutrally charged. But then elektron ada di sekeliling tu. Kita nak tahu betul ke elektron tu sekeliling tu dia random je ke ataupun dia ada pathway dia sendiri. Itu yang kita nak discuss lah dalam chapter baru ni, atomic structure. Tapi untuk specific 2.1 memang kita nak cakap in terms of this one model. So model ni nama dia Bohr's atomic model. Bohr's ni nama saintis. Saintis ni lah invent apa benda yang kita nak belajar panjang-panjang yang awak kita tak faham tu kan. Kita nak tengok macam mana pergerakan elektron sebab kita selalu cakap elektron ni just dia ada di sekeliling proton. Asalkan ada proton, ada elektron, dia orang balance. Okay. Tapi sekarang kita nak tengok to be specific kat mana, macam mana nak tahu kedudukan dia. Daripada isotopic notation tu macam mana kita nak keluarkan info tentang elektron, macam mana elektron yang kita kira dalam chapter ni akan dibawa ke dalam periodic table. Benda macam itulah untuk chapter 2 keseluruhan. Jadi untuk awak tahu pasal Bohr's atomic model, obviously kena tahu dululah dia punya postulate. Postulate ni adalah dia punya basic reasoning kenapa dia buat model ni. Apa yang ada dalam model tu kita panggil postulate. Lepas kita dah belajar 4 postulate tu, kita akan relatekan pula. Dalam 4 postulate itulah dia bagi tahu macam mana nak kira energy, energy dekat setiap orbit. Orbit tu macam satu je line. Macam awak, kalau awak lumba lari dekat balapan kan, awak ada banyak lane kan. Setiap satu lane tu kita panggil dia energy level, N. Okay, so kita nak tengok energy of electrons at that particular orbit dan juga bila melibatkan difference in terms of orbit. So mungkin awak dekat orbit nombor 1, pergi orbit nombor 2, ada beza tak dari cara kiraan dia. Lepas tu awak kena tahu jugalah these two terms kita panggil ground state dengan excited state. From the name itself dah beritahu ground is at the bottom. Tapi tolong bear in mind at the bottom it is not necessarily an equal to 1. Dia depends sebab kita nak belajar sekejap lagi ada beberapa series. So excited state kita tahu perkataan excited. Kalau awak excited awak happy kan? Ya. Ya madam. Bila awak happy, awak tend untuk melompat kan? Ya. Awak happy kalau awak dapat A+ kimia, mesti awak happy kan? Awak rasa macam tu kan? Jadi excited tu maksudnya nak melompat naik atas. Tak faham je lah. So excited tu is something yang dekat atas. So kita nak tengok macam nak tahu beza antara excited dengan ground state. Nanti kita akan tengok pula dari segi energy difference. Semua benda ni calculations tau. Untuk 2.1 ni kebanyakannya calculations. And then for the next one, lepas kita dah tahu nak beza ground state, excited state, kita akan diperkenalkan kenapa ada state ni, apa benda yang diorang nak hasilkan sebenarnya. Daripada the difference in terms of energy of electrons from one orbit to another, kita akan hasilkan spektrum. Spektrum ni lah yang bagi bentuk macam pelangi. Orang nampak pelangi? Sekarang tak nampak lah. Pelangi kita tahu dia ada different colours kan? Ya. Macam mana pelangi tu terhasil? Yes, macam mana pelangi tu terhasil daripada elektron-elektron yang buat kerja tu lah. Dia buat kerja, dia hasilkan pelangi. Itu dia punya kiranya reading dia dalam bentuk pelangi. So kita ada 2 jenis spektrum, one is line, another one is continuous. Ada yang nak masuk ke Pak? Saya dengar noti.
Okay, tak ada. Awak tolong beritahu saya kalau saya tak perasan. And then daripada line spectrum dan continuous spectrum, kita akan fokus only on the line spectrum as suggested by Bohr's model. Kita untuk line spectrum ni ada 5 series. Macam nak tahu 5 series ni memang kena hafal nama dia satu. Selain daripada tahu nama dia, kena tahu apa beza antara diorang. Beza diorang senang je. Kita nak tengok ground state dia siapa, excited state dia siapa. Tahu ground state, boleh tahu dia punya excited state. Sebab setiap series ni dia akan hasilkan line spectrum yang berbeza bacaan. Bacaan dia diambil dalam wavelength. Jadi awak tak boleh assume semua ni sama, tak boleh. Sebab itulah kita ada ground state lain. Ground state dia Lyman 1, Balmer 2, Paschen 3, bracket 4, Pfund 5. Semua ni nama saintis jugalah. Okay, and then daripada this Lyman, Balmer, Paschen, bracket, Pfund, kita boleh cari energy difference, the delta E. From the delta E juga, kita boleh cari terus wavelength. Macam mana nak cari wavelength, nanti kita akan gabungkan beberapa equations untuk dapatkan these Rydberg equations. And then, kita juga kena tahu, awak tahu Lyman contohnya n is equal to 2 dia punya ground state, dia datang daripada excited state 7. Tapi kita tak boleh cakap ground state dia sampai 7 je untuk semua atom yang terlibat dalam Bohr's model ni. Dia mungkin boleh lebih pada tu. So kita assume dia sangat jauh. Bila sangat jauh ni infinity lah. Bila dia sangat jauh, maksudnya attractions antara elektron dan nukleus tu semakin pudar. Bila semakin pudar, dia tend to complete removal daripada atom. So bila kita ada complete removal from the atom of electrons, so kita panggil nama energy tu sebagai ionization energy. So cara calculation ionization energy pun agak berlainan, dia sama juga formula yang sama, tapi bila kita masuk value tu lain sikit lah. Okay, and then kita cakap Bohr's atomic model ni belajar banyak semua. Adakah benda ni sangat stabil? Tak juga. Sikit. Dia sebagai initiator, but then sebab dia ada limit kepada model ni. Awak tahu dalam periodic table awak ada banyak elemen. Bohr's model ni dia hanya cater untuk elemen yang ada satu elektron sahaja, seperti hidrogen ataupun ion yang ada satu elektron. Jadi contoh awak ada magnesium 2+, awak tak boleh guna dalam dalam Bohr's atomic model punya konsep. Jadi ada limit. Bila ada limit adalah saintis lain yang tolong perbaiki. Contohnya Bohr'S dan juga Heisenberg. So dua orang tu. Okay, nampak tak overview untuk kita nak belajar 2.1 ni? Nampak. Okay, nampak. Tu baru mukadimah tau. Saya buat cerita tu bagi awak nampak dulu supaya awak tak tanya-tanya sekejap lagi nak belajar apa. Ini macam biasalah, yang ni pun saya dah cakap, kita awak pernah belajar kat sekolah dulu. John Dalton buat atom, J.J. Thomson bagi tahu yang pudding model, lepas tu Ernest Rutherford dia bagi tahu pasal apa ni kita panggil, yang kiranya kat tengah dia ada nukleus, keliling dia elektron. Tapi Niels Bohr dia nak cakap pasal energy quantization. Bila sebut quantization, quantize, energy is quantized means dia ada fixed energy at certain orbit. Orbit ni yang kita panggil ni. Line ni kita panggil orbit. Sebab nanti 2.2 nak belajar satu lagi term, orbital pula, benda lain. Jadi awak kena clear dulu terms-terms ni, sebab bila kita nak jawab exam pun dia guna term tau, dia bukan guna analogi ke apa. Walaupun dalam kelas kadang saya guna analogi sikit, tak banyak, tapi awak kena tahu terms. Okay, so inilah Niels Bohr. Dia basically apa benda yang diorang dua ni dah buat, Planck dengan Einstein dah buat, Niels Bohr ni dia tolong sambungkan je, tapi sambungkan itu pun tak perfect lah, sebab tu ada dua lagi saintis yang tolong top upkan dia punya idea, iaitu Bohr'S dan juga Heisenberg. Okay, macam awak pernah belajar kat sekolah dulu, kalau kita cakap pasal light, ada dua benda yang awak kena take into account dari segi variables. So kita tahu light dia bergerak dalam keadaan yang sangat laju kan. So kita sebut speed of light. Macam mana kita dapat speed of light? Speed of light dia punya unit is meter per second. Meter comes from wavelength. Per second comes from frequency. So awak kena tahu dua variables ni lah, frequency dan juga wavelength. Kena faham maksud frequency, kena faham maksud wavelength. Nak faham tu sebab apa? Sebab nak tahu unit dia sebenarnya. Awak tak perlu pun nak tunjuk macam amplitude ni semua macam dalam awak belajar fizik sekolah dulu. Just tahu frequency ni dia adalah number of waves
per second. Number of wave tak ada unit. Bila setiap 1 second, sebab tu dia ada unit per second. Kalau wavelength pula, wavelength ni just nak bagi tahu daripada point ni ke point ni, berapa dia punya distance. Jadi awak punya unit adalah sebenarnya meter, tapi selalunya digunakan untuk wave, kita guna prefix nano, pico, apa lagi, kilo, kilo, tapi kilo sangat taklah, dia sangat kecil. So kalau soalan, contoh calculations dia bagi awak lah nanometer, awak kena tukar jadi meter saja. Unless dia minta final answer, tukar jadi prefix balik. Tapi calculation kena tukar this nano jadi prefix 10 power of negative 9. Kalau pico, dia bagi pico, tukar dia punya prefix 10 power of negative 12. Okay. Boleh ke so far untuk variables yang kita nak guna? Boleh. Okay. So next one, ni yang awak kena clear betul-betul, faham betul-betul model ni nak cakap benda apa. Okay, model ni dia ada propose 4 benda. 4 tu kiranya dia punya perjalanan dia lah, cerita dia macam mana nak faham konsep model ni. So first one, dia cakap electrons moves around the nucleus in a fixed circular orbital. Kita tahu electrons akan bergerak keliling proton, keliling nucleus yang ada proton. Tapi pergerakan dia macam mana? So kita tahu elektron ni dia bergerak atas orbit dan pergerakan dia bukannya celaru, awak pergi sini, kejap sana, kejap situ, kejap sini. Kalau ikut Bohr'S, dia kata dia bergerak dalam satu orbit yang sekata. Okay, faham tak yang first postulate ni? Faham, Miss. Faham. The second postulate dia cakap bila electrons tu berada di certain energy level, dia juga mempunyai energi yang masing-masing. So bila dia bergerak ni, dia bergerak macam saya kata tadi, dia takkan bergerak merata. Tapi bila dia bergerak, bila awak berjalan, awak guna energi tak? Guna. Guna, Miss. So cara nak kira energi dia tu, dia guna formula ni. Kalau awak perasan, formula ni yang kita akan guna berulang kali sampailah fourth postulate. Bezanya kita gabungkan diorang. Untuk second postulate, dia bercakap tentang certain energy level sahaja. So energy yang formula kat sini, dia belongs to individual energy level. Kalau soalan minta awak bagi cari energy at fourth orbit, maksudnya untuk satu je lah dia ni sahaja. Dan mesti ada negatif ni. Kenapa ada negatif ni? Dia jadi negatif sebab apa? Sebab awak sekarang positif kan? Kat tengah ni. Ya. Sebab ada penolakan tu dia akan jadi negatif. Sebab tu dia makin jauh. Semua tu. Sebab tu individual energy level ada negative value. Sebab dia repel. Okay. Mana tadi? So awak kena tahu kita ada Rydberg constant. Rydberg constant saya ingatkan awak kita ada 2 value. One in joule, another one is per meter. Bila kita nak tahu nak guna joule ataupun per meter, ikut kepala dia kat sini. Kalau awak punya kepala kat sini adalah E ataupun delta E, then go for this RH. Kalau dekat depan ni awak ada 1 over lambda, so choose Rydberg constant with different unit which is per meter. Dia tengok kat sini lah siapa dia ni. Okay. Okay, Miss. Okay, madam. Right, so kita kena tahu juga N adalah principal quantum number. Ni kita nak belajar lagi detail dekat 2.2 and then kita panggil dia energy level je lah, so benda ni. So kalau awak perasan energy at energy level 1 is greater than energy at energy of electron at n equal to 4. Kenapa? Kenapa? Ini negatif 19, ni negatif 18. Siapa lagi kuat? Negatif 18. Negatif 18. Kenapa negatif 18 lagi tinggi in terms of energy? Sebab dekat Sebab dengan dia dekat dengan Dia lagi dekat dengan nucleus. Okay, attraction dia dengan nucleus tu lagi kuat lah. Alright, boleh handle? boleh. Boleh, madam. So dia sambung lagi dia punya perjalanan model ni. Lepas dia cakap setiap setiap orbit tu dia ada energi yang tersendiri. Selagi mana elektron ni dia bergerak di dalam orbit ni, dia bergerak ke, dia tak bergerak ke, energi dia masih sama. So dia cakap no change of energy while electrons moves within an orbit.
Okay, within tu di dalam orbit yang sama. Dia bergerak pun ini dia punya energy, dia tak bergerak pun ini dia punya energy. So 2 dan 3 ni relatable lah. Next one, dia go further sikit. Energy is emitted or absorbed. Emit maksudnya dia lepaskan. Absorb maksudnya dia Serap. serap. Awak faham macam ni. Awak nak berjalan, awak perlukan tenaga kan? Awak nak naik tangga, awak perlukan tenaga kan? Yes, madam. Jadi awak perlu absorb, tarik nafas dulu. Absorb tenaga dulu, tarik nafas lah. Absorb udara dulu, baru boleh naik atas, baru ada tenaga nak jalan. Bila turun, bukan kata tak guna tenaga, cuma tenaga dia kurang. Jadi awak tend to banyak tenaga tadi, awak macam releasekan sikit. So awak kena faham bila absorb ni maksudnya elektron dia akan dari lower level, dia akan excite dari lower level to higher level. This is what we call absorption. Kalau emission ataupun radiations, dia dari higher level to lower level macam ni. Boleh beza tak emission dengan absorption? Boleh Miss. Awak kena hati-hati kalau soalan cakap electron falls. Okay, bila fall dia turun. Bila dia turun emission ke absorption? Emission. Emission. Kalau dia tanya calculate the energy of electrons energy of electrons at excited state. Itu cari yang nombor 2 tu tadi lah. Kata dia daripada n is equal to 1 nak pergi naik n equal to 4. Itu absorptions ke emission? Absorption. Absorptions. Okay. So awak kena clear setiap ni dia ada energy dia tersendiri. Nampak tak? Kalau absorptions, kalau kita kata 1 to 2, ini sahaja dia punya separation. Yang lepas tu yang ni pula, ini sahaja separation dia. And awak perasan tak size dia berbeza? Yes, Ni besar, size ni kecil, size ni makin kecil. Macam mana kita nak tahu dia ni makin kecil banyak mana? So basically, we are talking about wave as light particle, wave and light, kira apa? Light particles, diorang ada both particle punya properties dengan wave punya properties. Jadi kita akan relatekan energy yang diorang hasilkan dekat sini with the wavelength. So kita akan guna formula of yang delta E Hc over lambda tu. Tapi tak apalah, itu sekejap lagi kita cover. Right, habis untuk for postulate tu. Any question tak nak faham cerita dia? Boleh faham tak perkembangan dia punya model tu? Dari macam mana dia cerita? Sebab awak kena ingat tau formula-formula ni. Okay, so bila dekat fourth postulate ni, kita akan melibatkan pergerakan electrons from one orbit to another orbit. Okay, bila dia bergerak dari orbit yang berlainan ke orbit yang berlainan, pergerakan ni dia allowed. Okay, kalau awak nak bergerak 1 ke 1 tak boleh. Kena 1 ke 2, 1 ke 3 yang tu boleh. Tapi 1 ke 1, 2 ke 2 tak boleh. Okay, so kita akan modify sikit formula equations yang kita jumpa dekat second postulate tu, kita masukkan dalam bentuk ni. E2 minus E1. Maksudnya awak nak tengok difference lah in terms of energy. Difference sebab dia ada perubahan. Okay, your 1 here belongs to initial energy level. Your 2 here belongs to final energy level. So bila kita sebut initial dengan final, adakah 1 tu always yang di bawah? Yang paling kecil? Tak. Kita ada 2 pergerakan kan, sama ada dari bawah ke atas, lower to higher ataupun higher to lower. It all depends on the statement given in the question. Jadi awak just keluarkan delta E is equal to E2 minus E1, 1 initial to final. But then sebenarnya awak tak perlu tunjuk pun this part. Yang sekarang ni saya nak tunjuk is how do you derive to get the delta E punya equation. So basically nanti kalau jawab soalan, terus start daripada yang kat bawah ni sekejap lagi. So kita masukkan dahulu, let's say kita ada pergerakan, initial kita is n equal to 1, final kita n equal to 2. Itu absorptions ke emission?
Absorption. Absorption. Satu kedua, lower to higher. So kita pun masuk macam biasa. Mana kita dapat this equation dekat postulate nombor berapa tadi? 2. Nombor 2. So kita tahu for individual energy level ini dia punya equations. So bila nak guna this delta E, awak tak perlu buat pun semua derivations ni. Cuma saya nak tunjuk sekarang. Asalnya semua negatif. Tapi bila negatif jumpa dengan negatif dia jadi apa? Positif. Okay, untuk senangkan takkanlah kita nak hafal, diorang ada faktor yang sama tau, ada RH, ada RH. Takkan kita nak depan tambah, belakang tolak macam tu kan, nak banyak macam ni. So susah, untuk kita senang, kita bawa yang positif ke depan, belakang dia adalah negatif. Jadi asalnya N1 dekat belakang. Bila kita dah jadi positif, kita bawa N1 ke depan. So dah tak adalah negatif kat sini kan? Yes, ma'am. Okay. Lepas tu awak pun buat factorize lagi sebab kita ada faktor yang sama. RH dengan RH, keluarkan dia. Nanti awak dapatlah 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared. So you don't have to show these steps. Simply take this formula together with this exception kat sini. Dia punya apa kita panggil tu? Kira syarat dia lah, conditions dia. Kena tulis tau where 1 is initial, 2 is final, RH berapa value yang kita guna. Setiap kali tulis general equations kena ada dia punya conditions. Okay, boleh? So hafal yang ni lah, ini adalah the second formula yang awak kena hafal, second equation. First tadi second postulate, untuk fourth postulate kita ada ni delta E. Right? Alright. Okay. Alright. So proceed with this. Walaupun kita tahu the delta E now we have this formula ni every time awak nak buat calculation tulis ni dulu dan juga where N1 initial N2 final right but constant awak apa. Kenapa kena tulis? Sebab sini ada markah. Okay, sini ada markah. Jadi dia sama ada awak tulis ni ataupun substitution awak betul. Kat situ ada markah lah. Okay. Lepas kita tahu diorang ni energy difference, kita nak relate kepada wavelength yang terhasil dekat line spectrum kan? Sebab kita kata light ni dia ada wavelength dan frekuensi kan? Ya. Okay, so kita akan ada satu lagi formula, kita guna delta E juga, tapi delta E sekarang ni kita libatkan energy of photon. Mana datang photon ni? Photon ni adalah partikel yang awak keluarkan tadi masa emission or absorption berlaku, yang keluar tu photon bukan elektron. Elektron bergerak tapi yang terhasil tu adalah photon. So energy of photon pun kita guna simbol yang sama delta E. Tetapi this delta E sekarang ni dia bukan lagi RH 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared. Dia adalah HC over lambda ataupun H mu lah. Sebab tadi kita cakap awal kan, light ni dia melibatkan frekuensi dan juga lambda. So, tapi awak tak boleh kata delta E terus mu. Tak boleh. Dia mesti ada satu constant. So, Niels Bohr punya invention ni dia guna the idea of Planck juga kan awal tadi dia cakap. So, H ni adalah Planck constant. So, initially we have delta E is equal to H mu. But then you learn C is equal to V times lambda. Jadi, kalau dia ada mu kat sini, dia samalah juga maksud dengan C over lambda. Okay. Okay. Alright. So awak ada berapa dah formula so far dah kena ingat? 3. 4 tu be exact. Mana datang 4? Mu C over lambda ni pun yang kira dah tadi first, second postulate individual energy level. Second yang ni. The third one kita ada delta E H mu. But sometimes question didn't give you frequency. They give you this lambda instead. So takkan awak nak buat 2 kali kan? So awak boleh guna HC over lambda juga. So dah 4 formula kena ingat. So where you know that this C is speed of light, tak payah nak kira, memang dah ada value dekat table constant. Dan kita ada Planck constant, nu is frequency, lambda is wavelength. So dah ada 4 formula yang kena ingat lah. Now, you need to know the differences between ground state and excited state sebab lepas ni kita nak belajar pasal emission series. Emission series kena tahu these two terms. Dia bukan lagi initial, final ke apa. Kena tahu ground state, kena tahu excited state. Ground state dia berada di bawah. Berada di bawah, dia selalunya satu tapi tak semestinya satu sebab
Kalau different series, dia punya ground state berlainan. Janji diorang ni di bawah. Dan ground state ni dia adalah the most stable energy state. Maksudnya elektron yang berada pada ground state dia paling stabil. Kenapa dia paling stabil? Dia paling dekat dengan nucleus. Walaupun dia bukan n equal to 1, tapi as compared to the excited state, dia lebih dekat. Bila dia lebih dekat, dia lebih kuatlah attractions dia. For excited state, dia adalah the opposite to ground state lah. Bila ground state lowest, untuk excited state not really highest, tapi dia higher than the ground state. Sebab excited state ni dia bukan satu je fix. Ground state mungkin fix, excited state selagi mana dia berada di atas, dia tu dikira excited state. Sebab tu kita kata dia higher energy, bukan the highest energy. And then if your ground state is 1, your excited state is 2 and onwards. If your ground state is 3, means your excited state akan start dengan nombor berapa? Kalau ground state 3. 4 and onwards. Good. And then in terms of their stability dia decreases lah. Kenapa decreases? Dia makin jauh. Macam mana kita daripada elektron tu dia nak berada pada excited state, untuk dia berada pada atas dia perlu absorb ke perlu emit radiations? Admit. Dia perlu absorb ke? Dia Absorb. perlu emit? Absorb. Untuk di atas, dia perlu absorb. Okay. Kalau soalan dia tanya, calculate the energy at excited state. Awak nak guna formula yang mana antara 4 tadi? Nak guna formula yang mana? Kalau dia tanya dekat excited state sahaja punya energy. Yang first. Yang first one, yang individual. Don't forget the negative. Kenapa kita ada negative value kat sini? Because it bertolak dengan Ya, elektron negatif kan. So dia makin jauh kan. Sebab tu dia negatif. Oh, dia jauh. Okay, good. Alright, so kita buat sikit soalan tutorial lah. Describe Bohr's atomic model of hydrogen atom. Ada berapa tadi kita belajar postulate dia? Ada berapa postulate? 4. Yang full tadi apa? Awak tak payah bagi ayat full pun tak apa. Awak bagi tahu in general je. First tadi dia cakap apa? electron move around in fixed orbit. Yes, dia move around in fixed orbit. Lepas tu dia develop dia punya model, dia cakap setiap energy, certain energy level tu dia ada energy tersendiri kan? Yes, yes. So awak boleh kata je energy of electron at certain energy level is quantized, cukup untuk cerita yang kedua. Next, yang ketiga dia kata kalau elektron tu bergerak di dalam orbit yang sama, so elektron tu dia akan ada energy yang sama juga, no change of energy if the electrons moves within an orbit. And last one kita akan cakap energy emitted or absorbed akan berlaku bila dia change from one allowed energy state to another. Allowed energy state, satu nak pergi satu, allowed or not? Not. No. No. 4 ke 3, allowed or not? Yeah. 2, allowed or not? 7 ke 2, allowed or not? Allowed. 7 ke 2, absorptions or emission? Good. Next one, state the possible energy level of an atom. Masuk possible energy level here, start pada nombor berapa yang kita boleh consider dia adalah energy level? Bagi any number. Boleh tak yang paling rendah, nombor paling rendah yang kita boleh consider dia adalah energy level? 1. Kosong boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Boleh. Dia basically integers lah, start from 1, 2, 3 sampai infinity. So itulah kita punya possible energy level of an atom. Okay, next questions. Calculate the energy of electrons at. Bila dekat at, dia pada satu level je ke difference level? Satu level. So kita akan guna formula apa? Yang dekat postulate nombor? Individual formula. Yes. Masukkan je lah. Nanti dapat this value. So kalau kita tengok n equal to 1 dengan n equal to 5, siapa yang lebih besar value dia?
Kenapa n equal to 1 lagi besar dia punya value daripada n equal to 5? Because Sebab closer dia to the lagi dekat dengan nukleus. Closest to the nucleus. Okay, so attraction dia kuat. Ni kita belajar nanti detail dekat dalam chapter 3 lagi. Dan untuk n to infinity. Infinity tadi saya cakap maksudnya dia berada dekat ke jauh? Jauh. Jauh. Jauh to the fact that nanti kita akan anggap yang dia dah terlalu jauh. Macam awak sekarang dengan saya. Awak jauh dengan saya kan? Yes. Sebab tu saya pun tak berapa nak kenal awak, jadi susahlah juga kan. So lama-lama kalau contoh awak tak tanya saya apa-apa, kita macam lost contact. Bila lost contact maksudnya tak ada contact terus. Bila tak ada contact terus, equivalent to zero, right? Tak ada langsung connection, betul? Betul. Same goes to this infinity. Once we include this infinity into our calculations, we are assuming they are very far away from the nucleus. It means they almost have zero value. Bila 1/0, zero je lah walaupun ada value kat depan ni. Clear? Clear. Okay. Yeah. Tapi bila n is equal to infinity, adakah kita terus cakap ini adalah ionization energy? Adakah immediately kita kata, oh, this 0 joule is the ionization energy? Make sense tak? No. Tak. Ionization energy memang dia melibatkan infinity, but now the questions only ask for the energy at that particular energy level. Not yet energy yang diperlukan untuk removekan elektron. Kalau kita nak removekan something, kita nak buat something kerja, kita perlukan tenaga. So not make sense lah kosong ni untuk ionization energy, sebab ionization energy adalah energy yang diperlukan untuk remove electrons. Okay, it's just dekat that particular energy level berapa. Okay, why the value of energy of electrons at every energy level is negative? So this is basically sebab elektron tu bila dia berada sangat jauh, value dia zero. Selain daripada kita kata dia ada penolakan ke apa, kalau zero is positive value or negative value? Betul. Neutral. Zero. Zero positif or negatif? Saya tak bagi pun neutral ke tak. Positif. Positif. So maksudnya everything before dia adalah negatif. Tu dari segi number lah kalau kita nak tengok. When it is brought near to the nucleus, energy becomes less than zero, i.e. negative due to the force of attractions between nucleus and electron tadi yang kita cakap. Diorang ada, diorang punya tarikan sendiri. Okay, boleh ke faham yang kenapa dia negatif? Sebab soalan macam ni, dia famous untuk soalan UPS awak. Faham ni. Okay, faham Right. And then calculate the difference in energy. Yes? Miss, saya tak faham yang tadi. Ami. Ya. Okay, sekarang ni kita tahu awak punya energy level, kalau kita tengok awak punya, mana tadi? Awak punya, ni kan? Yang ni kan? You starts from n equal to 1, right? Yes. And then you have n equal to 2, n equal to 3, n equal to 4, 7, 8, 20,000, 30,000 sampailah hujung-hujung sekali. Kita assume nombor yang sangat tinggi tu adalah infinity. Clear yang tu? Okay, clear. Okay, bila kita masukkan dalam formula 1/infinity, berapa apa kita panggil? Berapa energi kita dapat tadi? 0 joule. 0 joule. 0 joule tu positif atau negatif? Positive. Positif. Dan dia mana tak ada langsung lah attraction dengan nucleus kan? Dia dah tak ada langsung attraction dengan nucleus sebab dia terlalu jauh. Bila kita sebut attraction dengan nucleus, dalam nucleus ada apa? Ada proton dengan Proton dan neutron kan, basically positive charge kan? yes. Bila elektron dia react, dan maksudnya dia somehow interact dengan proton, apa yang dia akan buat? Dia akan tertarik kan? Semakin dia tertarik, semakin kuat dia punya value. Tapi tarikan dia, attractions yang dia hasilkan tu, sebab dia ni negatif, sebab itulah kita ada negative value. Tapi as we go higher up, dia punya attraction makin berkurang kan? So dia masih negative value, tapi dia makin berkurang sampai dia jadi kosong. Sebab dia terlalu jauh dah. Oh, okay. Lepas tu satu lagi, kalau awak tengok logik kalau dah paling tinggi kosong, bawah dia apa?
Mesti negatif kan kalau kita buat graf, kalau awak ada graf kan, kalau kosong, bawah pada graf tu, bawah pada kosong, negative value ke positive value? Dia makin graf. berkurang kan? Ha, So, macam ni, kalau awak ada graf, mana pen saya? Okay, kalau awak ada graf kan, ni y-axis awak, ni kosong awak. Sekarang ni awak bayang, bawah-bawah ni adalah awak punya energy level ni, betul tak? ya. Kalau infinity aku value dia negatif. adalah kosong, value yang bawah ni negatif ke positif? Negatif. Yes, macam tu lah. Okay. Alright, boleh? Yang lain boleh? Boleh. Okay. Boleh, Miss. Yeah. So kita proceed mana soalan dia ya? This one, okay. So kalau jumpa soalan infinity tu kosong lah jawapan dia. Infinity kosong, maksudnya apa? Kalau dia tanya energy dekat infinity, dia kosong tapi kena masuk formula juga awak. Okay. Jangan terus kosong, okay? Right, sambung tutorial. Ni korang dah buat dah yang calculation tu? Dah buat dah yang ni? Biasa ada typo sikit tau kat soalan tu. Sepatutnya dia, ni tengok tau. Dia tulis 1 dengan 1 kan? Kalau soalan tu. Sama je. 2 dengan 1 kan? Sama Okay, so N1 initial ke final? Initial. N2 final. Kalau N1 awak tinggi, dia turun ke rendah. Emission or absorption? Kalau emission, kita tahu kita banyak energi kita buang kan. So awak expect value awak positif ke negatif? Positif. Negatif. Miss, saya tak faham yang kalau N1 initial tu dia equal to yang dekat dengan nukleus or jauh? Okay. Awak tak boleh cakap N1 yang kecil, N2 besar, tak boleh. Sebab apa kita ada beza initial final? Sebab transitions of electrons can happen either way. It's either absorption ataupun emission. It all depends on your question. Here, dekat question awak dia bagi macam ni kan? Dia cakap N equal to 1, N equal to 2. Dia tak cakap siapa initial, siapa final. Tapi dekat where dia bagi tahu. N1 equal to 2, N2 is equal to 1. You know N1 is the N initial. Mana dia start? Dia start pada nombor 2 kan? N2 maksudnya initial ke final? Initial. Final. 1 initial. Apa lagi sekali tak dengar? Tak apa. 1 initial, 2 final kan? Betul. Okay. So awak ingat tu je lah, 1 initial, 2 final. It depends on the question. Sometimes they give you in statements. Dia cakap electron drops, electron falls. Maksudnya dia akan buat emission. Initial dia yang tinggi, final dia yang rendah. Tapi kalau dia cakap electron excite from bawah ke atas, itu absorption pula. So it all depends on the statement given. Ni. N dia elektron. Apa? N is elektron. N is not electron, N is energy level, what? Oh, okay, terima kasih. N is energy level tau korang kena clear dah benda ni. Nanti 2.2 nak belajar lagi banyak simple. N is energy level ataupun nama lain dia principal quantum number. Tapi kita panggil untuk 2.1 ni energy level lah, senang. Ataupun nak lagi senang, orbit. Orbit tu yang gelong-gelong tadi tu. Okay, line tu. Boleh? Boleh, Miss. Now you have an initial equal to 2 and final equal to 1. So we expect this is kind of emission of electron. Electron is emitted. Okay, bila kita kata emitted tu tak on ke? Bila kita kata emitted, kita ni asalnya banyak tenaga. So bila kita ada banyak tenaga, kita tend untuk wastekan dia, betul tak?
kita lepaskan. Betul. Bila kita lepaskan, dia dalam bentuk positif ke negatif? Kalau ada lebihan, kita nak buang. Buang tu positif ke negatif? Negatif. Negatif. So nanti awak kena hati-hati. Delta E, walaupun kita kata dia difference, it is not necessarily the value will be positive. If they are absorbed, then the value is positive. If they are being released, their value gonna be negative. So bila kita masuk delta E is equal to RH 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared, where your N1 gonna be 2, your N2 gonna be 1, your value yang dapat nanti dapat negative 1.635 10 to the power of negative 18 joule. Never ignore this negative. This negative belongs to the, apa kita cakap tadi? Emission ke absorption? Emission. Sebab dia jatuh dari tinggi ke atas, 2 ke 1 tu adalah emission. Jangan awak pergi moduluskan dia, tak boleh. We are talking about different transitions of electron, maksudnya absorb or emission. So sebab tu kita ada this magnitude negative ni. Magnitude lah, the vector here is negative. Okay. Madam, dekat jawapan baru tambah negatif Even kalau awak masuk kalkulator pun negatif kan value-value dia ni. Tak payah daripada R yang atas tu. Awak postulate number 2 ada negatif tau. Tapi kenapa sekarang hilang negatif dia? Kita buat apa tadi? Tadi kita gabung kan Mak? Sebab tu dia hilang tau negatif depan ni. Negatif ni Wak, bukan kita tambah sesaja tau. This negative value, kalau awak tekan calculator, tekan sekarang, cuba tekan calculator, dapat tak negatif dalam awak punya calculator tu? Dapat tak yang lain? Negatif. Dapat. Bukan kita sengaja tambah tau. Formula ni never change it. Walaupun awak tadi jumpa the second postulate dia bagi negatif, tapi kan tadi saya dah tunjuk kita derive these equations sebab difference perlukan 2 energy level yang berbeza. Sebab tu kita dapat positif. Bukan saja tambah tau negatif ni. Saya nak ingatkan awak, nanti bila buat calculation, jangan awak ignore the negative sign ni. Tak boleh. Sebab memang dia part of these transitions. Daripada negatif lah kita tahu dia emitted. Kalau awak assume semua positif, mana kita nak tahu beza emitted ke absorb kan? Yeah. Okay, next one. You have difference between 3 and 2. Initial kita 3, final kita 2. Emission or absorption? Emission. So dah substitute emission. So kalau kita tengok value dia lagi tinggi ke lagi rendah daripada tadi? Lagi rendah. Lagi rendah sebab dia makin jauh daripada nukleus. N equal to 3, N equal to 4, N1 kita initial adalah 4. 4 nak pergi 3, kita again buat emission. So lastly, your value gonna be negative 1.06 10 power of negative 19 joule. Yang ni kenapa lagi kecil daripada yang ni? Sebab apa? Sebab ni 4 ke 3, ni 3 ke 2. Maksudnya ni lagi bawah. Ni lagi dekat. Yang ni sebab kecil je dia punya beza dia. 4 ke 3 tu dah kira duduk atas-atas. Dan lah kalau 4 ke 1. Samalah trend dia. Okay, deduce the trend of energy differences above. The difference in energy approaches 0, indicating the further away the electrons from the nucleus, the weaker the attractions, hence weaker energy. Faham tak apa maksud ayat ni? Tak. Bila, macam saya cerita tadi lah, bila elektron awak sangat jauh, kan? Maksud dia, attraction dia dengan nucleus kuat tak? Tak. So weaker attraction, betul tak? Betul. Jadi bila weaker attraction, energy dia kuat tak? Tak. Tak juga. Ni lah maksud ayat tu. Okay. Alright. Yang lain yang senyap je tau. Senyap ni kalau saya ingat waktu tidur kan. Faham tak yang lain tu? Okay, Miss. Dah lah benda baru. Okay, next one. Calculate the energy change in joules that occur when an electron falls. Bila sebut falls, emission or absorptions?
Emission. Emissions from higher or from lower level? Higher. Okay, even kalau tak cakap kat sini, dia sambung pula ayat dia sini. Falls from the n equal to 5 to n equal to 3 energy level in a hydrogen atom. So now the questions ask you to find the energy at particular orbit or different orbits. Different orbit. Yeah, different orbit. Mana kita tahu dia different orbit, satu dia bagi kat sini. Then dia cakap energy change means apa simbol kita? Delta E. Delta E. Okay, awak nak tahu nak cari delta E. Delta E kalau ikutkan ada 3 formula, right? Yang kita belajar tadi. Yes. But then you are given informations about N1 and N2. So antara tiga-tiga tu awak boleh pilih lah mana awak nak guna. Kalau soalan bagi info pasal lambda, kita nak cari delta E, teruslah guna HC over lambda. Tapi kalau soalan bagi N sahaja, gunalah RH 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared tu. So awak, dia tak semestinya jalan kira korang kena tu je. Tapi markah diberi pada jalan kira yang paling mudah. Okay, it's either you use some more time untuk buat banyak jalan kerja ataupun dengan cara hafal formula tu, awak dah boleh guna terus. Ikut priority, okay? Okay, Miss. Okay, so awak pun masuk dalam formula. So again, bila tulis formula ni, kena ada benda ni tau sebagai indikator dia. Kalau tak ada benda ni, macam mana orang nak faham RH apa dia guna? N1 apa yang dia define? So dia kena tulis initial, final, 2.1, 10 power of negative 18 joule. So initial kita 5, final kita 3. So simply masuk dalam formula, lastly you'll get this value, negative 1.55, 10 power of negative 19 joule. Kenapa dia punya unit joule? Kita tengah cakap pasal siapa ni? Energy. Energy. So kalau awak nak tahu unit awak apa, awak tengoklah benda apa energy. Takkanlah energy sekejap lagi tiba bawah ni per second kan? Ikut logik, okay? Yeah. Right. Next one. An electrons of hydrogen is excited, okay, to the 4th orbit. Dia bagi tahu tak dia excited dari mana? Tak. Okay, tak lagi kan? Okay, tak apa. Bear in mind. Tapi dia cakap excited here absorb or emit? Absorb. Bila absorb, okay, kalau kita melibatkan dari n is equal to 1 to n is equal to 4, kita punya delta E positif ke negatif kalau absorb? Positif. Okay, but then the questions here, do they ask for difference in energy level? No. They only ask for the energy of electrons at excited state. Who is your excited state now? N equal to berapa? 4. Anda tahu? 4 orbit. Fourth orbit. Teruslah guna formula yang dalam second postulate sahaja. Negative RH 1 over N squared. So N kita 4, dapatlah value negative 1.36, 10 to the power of negative 19 joule. Okay, next one. Energy of the photon emitted. Energy of photon emitted, apa kita punya simbol? Delta E. Delta E. Okay, delta E macam kita tahu ada 3 formula, tapi info kat sini dia kata when the electron falls to the second orbit. So kita tahu kita punya excited state tadi berapa? 4. 4. Bila cakap fall, emitted or absorb? Emitted. Maksudnya dia punya final adalah Negative. bukan final energy level. Dua. Okay, so kita akan ada beza 4 nak pergi jadi 2. Jadi kita gunalah formula. First awak kena bagi tahulah apa N1 dia, apa N2 dia. Guna formula ni. Masukkan dalam formula. Make sure jangan tertukar depan dengan belakang. Kalau tukar depan dengan belakang, value terus jadi lain. Okay, lastly dapatlah sebab dia emission, sebab tu ada negative value kat sini. Yes. Okay, good. Boleh. Frequency of the photon emitted into 1. So dia suruh tengok 1. Mana tu 1? Ni yang 1. Saya lah silap pergi buat B dengan C pula. Okay, 1. Dia dah cakap, kita dah cari dia punya E kan? Betul. Silap pula.
frequency of the photon emitted. Apa formula yang ada energy, ada frequency? Frekuensi ni yang new tu. Delta E Delta E. equals Ni bukan 2-1 tau, saya rasa 2B lah yang soalan sebelum tadi tu. Yang ni. Yang this one. Sebab dia kata photon emitted mesti ada berlaku perbezaan energy level. So patutnya 2B ke sini, silap Okay, frekuensi kita guna formula delta E equal to H. HF. bukan F mu ataupun panggillah V senang, HV. Tapi ni adalah nu sebenarnya. Nu ni adalah frekuensi. So kita rearrange sahaja. H awak dah ada belum value dia? ada. Nanti next time tolong tambah tahu H is apa benda. Okay, so kita rearrange sahaja, masukkan value yang kita dapat previously dekat B tadi sebab photon emitted divided by this Planck constant with unit of joule second. Bila joule dengan joule cancel, tinggal apa? Second je kan? Yes. Second naik atas Betul. jadi S negative. per S second. negative. So unit for frequency is per second or you can change it to hertz. Either one sahaja, jangan buat dash macam ni. Ini saya tunjuk sebab nak bagi awak tahu ada unit lain boleh guna. Per second, okay? Okay, Miss. Alright. Next one. Okay, dah belajar macam mana cara nak kira energy, difference energy, nak tahu wavelength, nak tahu lambda. So kita akan, semua benda tu datang daripada the orbits and also difference energy in terms of different orbits. Kita akan hasilkan line spectrum. Line spectrum yang kita akan hasilkan ada dua jenis, iaitu continuous dan line spectrum. Apa benda ni spektrum ni? Dalam satu spektrum tu, dia akan ada radiation. Bila sebut radiation, emission or absorption? Emission. Walaupun kita tahu transitions of electrons can happen either way, absorb or release, absorb or emit. Tapi kalau nak hasilkan line spectrum, takkanlah dia naik, stay je kat atas kan? Untuk dihasilkan spektrum, dia akan jatuh balik. Sebab itulah kita akan cakap pasal radiations. So anything yang awak akan kira nanti ni, dia akan melibatkan radiations. Means dia akan jatuh dari tinggi ke rendah, tinggi ke rendah, tinggi ke rendah. Okay, so bacaan dekat atas spektrum nanti, it can be either wavelength or frequency. You have to be careful with this because sometimes even though you have the same separations yang atas line spectrum, tapi bacaan dia in terms of frequency. So awak kena faham formula delta E H mu dan juga delta E H C over lambda. Macam mana perkaitan dia orang antara satu sama lain. Sebab dari kita punya energy level diagram yang datang daripada orbits tu, dia hanya bagi info tentang delta E. Wavelength dan frekuensi dekat atas line spectrum. Jadi untuk kaitkan dia orang dua, kita kena guna formula delta E H C over lambda ataupun delta E H mu. Yang tu clear? Clear. Okay, clear. So untuk dua jenis spektrum ni kena tahulah beza dia orang. Bila sebut continuous, dia bersambung-sambung. Maksud bersambung-sambung ni, dia tak ada satu border yang kita nampak, oh dia ni adalah region lain, dia ni region lain. Dia ni orang lain punya, ni orang lain punya. Jadi itulah kita panggil continuous spectrum. Dia tak ada definite line yang separatekan the colours. Kalau awak tengok kat rainbow, awak tak nampak kan dekat wavelength mana yang dia akan stop. Dia akan betul-betul kali kuning habis. Tak ada kan? Tak nampak kan? Nampak ni. Contoh continuous spectrum. Tapi untuk hydrogen atom, sebab dia pun ada satu je elektron, so dia akan hasilkan spektrum jenis line. Bila sebut line spectrum, in terms of spektrum yang dihasilkan, kita akan expect dapat line. Setiap satu transitions hasilkan satu line. Kalau transitions yang kedua hasilkan line kedua. Transitions ketiga hasilkan line ketiga. Dan transitions of electron must happen respectively. Maksudnya dia akan rendah, naik tinggi, naik tinggi, naik tinggi. Contoh awak ada tiga pergi ke 2, 4 pergi ke 2, 5 pergi ke 2. Dia tak boleh 4 pergi 2, lepas tu 1 pergi 2 pula. Tak boleh, dia kena ikut turutan. Yang ni awak akan tengok sekejap lagi lah.
So kita ada contoh kita hydrogen spectrum dan kita belajar ada dua jenis spectrum lah, emission and absorption. Tapi untuk hydrogen spectrum kita fokus pada emission spectrum. Okay? Okay. Alright. So inilah contohnya, inilah contoh line spectrum. Tapi sekarang ni kita tak cakap yang hydrogen je ada line spectrum. Hg ni elemen dekat dalam periodic table pun ada line spectrum, Sr pun ada dalam periodic table pun ada line spectrum. Tapi sebab kita tengah bincang pasal Bohr's atomic model yang fokus pada hydrogen sahaja, sebab itulah kita tak guna this elemen lain, hanya hydrogen dan juga seumpamanya lah. Okay, so now untuk hydrogen spectrum, kita tahu dia adalah line spectrum dan dia mestilah line yang terhasil bila elektron drops. Macam saya cakap tadi, drops maksudnya emit or absorb? Emit. So the discrete line yang terhasil dekat atas spektrum tu menunjukkan energy is quantized. Tadi masa kita belajar Bohr's postulate, ada tak dia cakap pasal energy is quantized? Ada. Energy is quantized ni dia nak cakap setiap line tu dia ada energy tersendiri. Energy tersendiri akan hasilkan wavelength tersendiri. Itulah maksud dia, sebab itulah ada setiap line tu. Dan kita pun tahu kita ada banyak n kan, n equal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and etc. Alright, so kita akan cerita sikit macam mana pergerakan nak dapatkan hydrogen spectrum in terms of emission ni. First sekali, okay, saya bagi awak bayangan, saya nak buka lampu. Mesti saya kena tekan switch kan? Lampu kat atas. So basically dekat switch tu, energy is supplied to the hydrogen gas in the discharge tube. Awak bayangkan dekat switch tu ada satu tube. Dalam satu tube tu ada hydrogen gas. Bila kita tahu hydrogen gas is H plus kan? Kalau kita buang elektron dia, ada satu elektron, right? Yes. Dan elektron tu, energy supplied to the electron in the discharge tube kat sini dan elektron tu dia akan absorb. Bila sebut absorb, absorb ni lower ke higher? Dari lower ke dari higher? Dari lower. Dari lower. Saya tekan switch tu, dia dah absorb energy. Saya tekan switch, dia akan naik atas. Dia naik atas sebab itulah nampak lampu kat atas ni. Lampu kat atas saya, kalau nampak lah. Lampu kat atas. Dia dah naik atas, perasan tak? Perasan. Bayangkan je lah, okay, dia naik atas. So lampu kat atas pun terbuka. Tapi kalau elektron sekalipun sampai dekat atas untuk hasilkan lampu, macam mana lampu, kalau dia duduk kat atas sahaja, adakah lampu akan dihasilkan? Tak. Adakah ray of, maksudnya light sekarang ni akan mencerahkan saya? Tak, dia akan stay kat atas kan? Yeah. Bila dia berada ke atas, dia akan berada dalam keadaan tak stabil. Bila dia tak stabil, somehow dia akan jatuh balik ke bawah. Bila dia jatuh, dia akan hasilkan lampu sekarang ni yang menerangi kita. Clear, nampak tak? Dia punya analogi sikit. Saya tak tahu lah analogi ni bagus ke tak, tapi saya rasa berkesan. Kalau itu kat atas dia tak hidup. Kalau dia jadi Apa? Apa? Haikal kan tu? Haikal nak tanya apa? hidup. Macam starter macam tengah start. Starter tu ada problem. Once dia dah sampai atas, dia macam tengah tak stabil. Tengah tak tahu nak turun ke tak. Bila dia cukup je energy, dia akan turun balik dalam bentuk light. Lampu kita terhasil. Kau rasa berguna tak analogi ni? Berguna tau. Saya rasa ni yang paling make sense. So kalau saya dalam kelas, saya nampak lah saya boleh pergi tekan. Saya tekan lampu tu take time nak turun. Once dia dah tak stabil, betul-betul dia nak jatuh pun lah lampu tak akan terbuka. Macam tu. Okay? Boleh? Faham tak yang tu? Faham. Okay, bila energy is released, lampu pun terhasil, dia orang akan keluar dalam bentuk photon kan? Ya. Photon yang terhasil ni, dia akan keluar, dia akan bagi bacaan dalam bentuk wavelength ataupun frekuensi. Mana kita nak tahu wavelength atau frekuensi ni, kat mana dia nak be captured? So basically kita akan hasilkan line spectrum. Kita akan ambil this part, energy level diagram.
kita akan relatekan dengan this formula, barulah kita berdapat sama ada wavelength ataupun frekuensi dekat atas line spectrum tu. So light with a specific wavelength yang jatuh tadi, dia akan be captured on a photograph plate dan lines are recorded. Photograph plate dan lines ni kita panggil dia line spectrum. Faham? Tak faham. Apa yang awak tak faham? Saya tak faham yang dia jatuh tadi tu, energy is released tu. Okay. They fall to a lower level and produce radiation. Yang ni faham tak? Faham. Okay. Dia produce radiation bukan dia keluar sesaja Wak. Dia keluar dalam bentuk wavelength. Nampak tak? Kiranya dia jatuh, dia hasilkan radiation tu yang membentuk wavelength ni ke? Radiation tu dalam bentuk wavelength. Oh. Lepas tu nak tanya, pergi mana wavelength ni? Boleh ke pergi merata-rata? Tak. Wavelength tu akan jatuh kat mana? Dia akan jatuh ke atas photograph plate. Photograph plate tu akan hasilkan line. Bila photograph plate atas tu ada line, itulah kita panggil line spectrum. Oh, faham. Thank you, Miss. Macam mana kita dapat line spectrum? First kita kena ada ni, dari sini kita dapat energy level diagram. Untuk kita dapatkan line spectrum, kita akan relatekan dengan this formula. Your line spectrum can be can be in either wavelength punya bacaan ataupun frekuensi, kena hati-hati. Tapi selalunya wavelength lah. Okay. Yang tu faham tak so far? Faham. Buka lampu. Energy absorb, electron absorb energy naik atas. Bila naik atas, dia tak semestinya dia dalam keadaan tak stabil. Bila tak stabil, dia jatuh keluarkan lampu. Lampu tu kita tahu kan foton kan, dia akan be captured as wavelength. So dapatlah line spectrum. So sebelum kita nak tengok macam mana dapat setiap line tu, awak kena be clear with the hydrogen emission series yang kita akan belajar. There are 5 hydrogen emission series. Paling penting ingat nama dulu, Lyman, Balmer, Paschen, bracket, P5. But not all questions will tell you about the name of series. So apart from knowing the name of series, you also need to know the ground state of each series. Knowing the ground state, obviously boleh tak tahu excited state dia? Boleh. Okay. So kena ingat Lyman, Balmer, Paschen, bracket P5. Saya tak ada akronim ke apa, saya memang hafal macam tu je. Lyman, Balmer, Paschen, bracket P5. Ikutlah awak nak hafal, nak buat Lyman, balik, mana saya tak kerti benda tu. Better tu hafal Lyman, Balmer, Paschen, bracket P5 sahaja. So kita tahu ground state untuk Lyman 1, Balmer 2, Paschen 3, bracket 4, P5 5. Bila sebut ground state here, all the emissions of electrons will eventually land on this particular ground state. Kalau dia dah sebut P5, maksudnya boleh tak dia pergi turun sampai 1? Tak. Kalau dia kata P5 series, the lowest state adalah 5 sahaja. Maksudnya transition boleh berlaku 6 ke 5, 7 ke 5, 8 ke 5. Kalau dia cakap Balmer series, siapa paling bawah? 2. Transitions boleh berlaku dari mana ke mana? 3 ke 2. 3 ke 2, 4 ke 2, 4 ke 2. Okay. Okay. Boleh. Okay, saya nak emphasize. First emission, first transition, maksudnya first transitions akan hasilkan first line. Ingat benda tu. First transition hasilkan first line. Second transition hasilkan second line. Third transitions hasilkan third line. If let's say we have Paschen series with ground state of 3. 3. Can I know what is the first transitions happen in Paschen series? 4 to 3. 4 to 3. Transitions of 4 to 3 will produce line number berapa? 1. First 1. line. Boleh. Okay, faham yang tu? Satu lagi nak tanya. Difference between 4 to 3 dengan 5 to 3, siapa lagi besar? 5 to 3. 5 to 3. Kalau kita belajar the formula delta E is equal to HC over lambda. Delta E and lambda will have inverse relationship.
if you have bigger delta E here belongs to difference antara 5 ke 3 ni 2 kan, difference dia besar kan. Yeah. Wavelength awak expected to be bigger or smaller? Smaller. Smaller. Sebab tu nanti awak tengok separations dia berbeza. Sebab tu separations daripada besar turun kecil. Sebab this relationship lah. Yang tu faham tak yang saya nak sekarang kaitkan ni? Sekejap lagi kita tengoklah contoh dia. Faham. Okay, right. And apart from knowing name of series, ground state, you also need to know the region where they are going to be landed on. Sebab sometimes soalan boleh tanya, what is the region that cover for this contoh series, Bohr'S. So awak kena bagi tahulah visible spectrum, ultraviolet spectrum, infrared spectrum. Ni hafal je lah sikit. 3 ni je sebenarnya. Okay, this is example of energy level diagram. Tapi awak punya energy level diagram not necessarily to have all of these. Ini adalah gabungan semua series nak tunjuk beza diorang. Kalau alignment, kita tahu ground state dia 1. Semua transitions akan land on n equal to 1. Tak boleh 2 to 1 tiba-tiba sekejap lagi dekat alignment juga 3 to 2. Itu bukan kira alignment dah. Alignment dia mesti semua turun ke 1. Tak kisahlah dari mana dia datang dan dia kena ikut turutan. Boleh ke yang tu? Boleh. And cara lukis energy level diagram pun awak tak perlu spesifik besar mana, berapa cm ke apa, tak perlu. Asalkan awak nampak the difference. Ni besar. Dan ni dia kecil sikit, makin kecil, lama-lama makin dekat. Okay? Kalau Bohr'S semua jatuh kat 2, Partian semua jatuh kat 3, bracket dekat 4, P-fine kat 5. Okay? Okay. Alright. So, sekarang ni kita nak tengok how line spectrum can be formed. Miss, Yes. kenapa yang Bohr'S tu dia warna-warni? Ada lagi lah saya cerita. Okay. Tak apalah kalau macam tu dah awak dah tanya kan, warna-warni. Tengok kat sini, Bohr'S dia jatuh kat spektrum apa ni? Visible. Visible. Apa maksud visible? Yang nampak kan? Ya. Takut saya, hujan. Visible lah, visible light. Visible light yang kita boleh nampak. Ultraviolet awak nampak tak? Infrared nampak? Kalau soalan bagi awak information pasal coloured line is formed, they belongs to which series? Bohr'S. Okay? Itu clear? Alright. So now, kita jawab ke soalan siapa yang bertanya kenapa dia colour? Dah miss. Okay. Next one. Okay, kita nak tengok macam mana awak nak hasilkan line spectrum. Line spectrum terhasil bukan terus lukis line spectrum. Dia mesti datang daripada energy level diagram. Sebab apa dia datang pada energy level diagram? Tadi kita belajar ada emission dan juga absorption. So, instead of lukis bulat-bulat tadi, kita akan ambil dia jadi horizontal line macam ni. Tapi basically dia orang ni datang pada mana? Datang daripada petala tadilah. Dapat tak maksud saya ni? Mana dia datang benda ni? Okay. So kita ambil lukis macam ni je. Untuk lukis energy level diagram, bila nak lukis? Kalau soalan tanya, show transitions of electron, draw energy level diagram. Ini yang awak kena lukis. Y-axis energy and kita ada these lines. Nak rapat pun boleh, tak rapat pun tak apa. Ini satu contoh cara nak lukis. Kena sebenarnya start pada 1. Kalau better awak start pada 1 lah walaupun transitions tu tak melibatkan 1. Start pada 1 dan ke atas. Ikutlah berapa banyak dia nak. Okay, so then kalau soalan dia bagi keyword, dia suruh lukis spectrum lines, line produce, barulah kita kena lukis this line spectrum. Okay, soalan tak semestinya tanya dua-dua. Kadang-kadang dia tanya line spectrum je, lukis line spectrum je lah. Kalau soalan tanya energy level diagram je lah. Tapi kalau soalan tanya energy level diagram and line spectrum, kena lukis dua-dua dan tunjuk macam mana boleh dapat dia. Macam mana nak tunjuk? Okay, first sekali, info dekat sini dia bagi n equal to 2 kan? Ya. Bising tak tempat saya? Sebab hujan? Tak. N is equal to 2. So bila n is equal to 2, semua land on 2. This series belongs to siapa tadi? Bohr'S series. Sini saya guna colour lah. Tapi nanti dalam exam tak tunjuk colour pun kadang tu. Okay, tahu Bohr'S series sebab ground state dia 2. Okay, now.
In order for you to relate these two from energy level to become this line spectrum, you need to rely on this formula, equations. Delta E is either H nu ataupun Hc over lambda, but usually kita akan dapat bacaan in lambda. So saya relatekan. Bila delta E dekat atas, lambda dekat bawah, diorang akan ada inverse relationship, right? Betul. Okay, Yeah, this delta E here, awak tak perlu bother pun untuk kira berapa dia punya energy macam kita buat calculation tadi. This delta E here belongs to this one. Difference in terms of their energy level. 3 ke 2, 4 ke 2, 5 ke 2, 6 ke 2. That's what we call the delta E. Boleh? Boleh. Okay, if we compare this delta E 322 dengan 422, siapa lebih besar? 422. 422. So at the moment, wavelength untuk delta E yang 322 sebab delta E dia lebih kecil, wavelength kita expect lebih besar. Sebab itulah dia punya separations ni hujung kat sini. Dan kita dapat bacaan 656.3. Untuk 422, do you expect the wavelength to be higher than 656.3 or lower than 656.3? Lower. Lower. Sebab apa? We know that we have bigger delta E. It will result the wavelength to become smaller. Bila smaller, dia akan ada bacaan yang lebih rendah lah. Bila bacaan lebih rendah, separations dia akan makin ke kanan ke kiri? Ke kanan. Ke kanan. Okay, so awak akan dapatlah kat sini. Nanti awak tanya saya, Miss, macam mana kita tahu beza dia besar mana, banyak mana nak ke kanan? As long as you show they have different gaps in here dan trend diorang makin mengecil sekejap gini, itu pun dah cukup. Dia tak perlu exact berapa cm nak kena jarak. Okay? Okay. Alright. So kalau 5 to 3 lebih besar kan? Ya. Ya. Lambda dia kita expect makin ke kanan ke makin ke kiri? Kalau makin kecil? Kanan. Makin ke kanan. Dan awak perasan tak? Tadi besar ni. Sekarang dia makin kecil sikit. Tapi masih ada separation. Perasan. Okay. The last one, the biggest delta E will result the smallest lambda. Bila smallest lambda, kita expect dia punya gap sama dengan ni ke lagi kecil? Lagi kecil. So nampaklah kecil sikit walaupun tak banyak. And value dia pun lebih kecil. Okay. So dapatlah benda ni. Clear? Faham tak yang tu? Faham. Alright. Faham. Itu dia. Kalau soalan dah bagi value, tolong includekan value dalam awak punya line spectrum. Okay, boleh tak kita tinggalkan line spectrum macam ni? Untuk orang yang tak belajar this topic, dia takkan tahu macam mana bacaan dia. Jadi awak perlu letakkan satu indikator dekat sini. Tak kisah nak ke kiri ke kanan ke, asalkan awak punya relationship ni dia relatable. Macam ni saya buat ke kanan. Kalau ke kanan, betul tak saya cakap the delta E increase, wavelength decrease? Betul. Betul. Sebab makin ke kanan kita tahu delta E dia besar. Wavelength dia makin kecil. Sebab tu saya bagi conclusion ni. Kalau saya sambung pula in terms of frequency, frequency bertambah ke berkurang? Untuk this trend. Bertambah. Bertambah. Sebab if you look here, you have delta E, right? If you relate to the H nu dengan E, diorang duduk ke atas kan? Betul. Sepatutnya diorang directly proportional lah. Kalau dia bertambah, nu pun bertambah. So awak boleh juga tambah nu apa dia punya trend dia. Sama dengan E. Okay? Okay, Miss. Alright. Miss. Yes. Ada nak tanya kan? Tadi. Dia punya bunyi belakang tu macam ada Miss. Macam ada tanda soal. Tanya. Okay, so this one. Given an example in here, line spectrum in Paschen series. Paschen series. Paschen series, berapa ground state dia? 3. Paschen 3 kan? Okay, maksudnya all of this line formed, diorang akan land on n is equal to 3, right? Yes. Okay. Macam saya cakap tadi, the first line, dah tahu benda ni, the first line kita akan hasilkan daripada first
transition. First transition in partition series berlaku antara siapa? 4 ke 3. 4 to 3. 4 to 3, right? Yes. Kalau line B, 5 to 3. 5 to 3. Kalau line C, 6 to 3. 6 to 3. Kalau line D, 7 to 3. 7 to 3. Kalau line E, 8 to 3. 8 to 3. okay, kita dah clear benda tu. Okay, sekarang ni boleh tak awak bagi tahu saya apa trend yang awak nampak, indikator yang awak nampak dari line spektrum ni kalau ke arah kiri? Wavelength ke, kita cakap pasal wavelength lah. Wavelength makin bertambah ke berkurang kalau awak tengok separation tu? Berkurang. Makin berkurang, maksudnya energi bertambah ke berkurang? Tambah. Bertambah. Dia punya frekuensi? Bertambah. juga. Okay. So keluarkan benda tu dahulu. So now dia tanya, which of the line in the partition series correspond to the longest wavelength of photon? So longest wavelength of photon in here, kita tahu longest wavelength comes from biggest or smallest energy level, difference in energy level. Smaller. Okay. So saya nak lukis sikit sini lah. Alah tak cantik lah pula. Saya sebenarnya nak connect saya punya ni. Yelah. Nanti buang masa pula. Okay. Sekarang ni saya tunjuk kat awak Tadi kan, Allah. Baru lukis pun dah saya ingat. Okay. Ni energy level kita. So kita start lah. N equal to, katalah ni N equal to 3 N equal to 3. 4. 5. 6. 7 macam tu. Okay. Yang ni faham Boleh? Boleh. Okay. Lepas tu, Boleh. sekarang ni kita tahu ini adalah first line kan? Ni first line kita. Kalau saya ikut dia ke kanan. Ni second line kita. Ni third line kita. Ni fourth line kita, right? Yes. Okay. Lepas tu line spektrum yang kita akan hasilkan. Ni paling kanan. Dapat line A. Sikit ke sini line B. Line C. Line D. Line E macam tu. Tadi kita belajar awak, Allah. Tadi kita belajar dari kiri ke kanan kan? Ya. Boleh tak dari kanan ke kiri? Boleh. Boleh tak? Tadi baca kiri kan yang paling besar wavelength. Kali ni kanan. Boleh je lah awak. Dua-dua pun boleh. Ni saya tunjuk another way. Kenapa awak kena tahu benda ni? Macam mana dia terhasil? Sebab soalan pun boleh bagi dalam bentuk line spektrum macam ni je. Dia tanya awak pasal energy level, dia tanya pasal gaps dia macam mana. So kena boleh keluarkanlah benda ni. Boleh? Boleh, Miss. Right. So longest wavelength belongs to the transition between 4 to 3. Maksudnya the first line formed, iaitu line A. Describe the transitions. Bila sebut describe the transitions of electrons, do you need to show the energy level diagram? No. Kalau describe the transitions sahaja dan dia dah bagi tahu untuk line apa, just bagi tahu transitions of electrons from n equal to berapa to n equal to berapa. Cukup macam tu. So kalau D kita tahu dia adalah fourth line kan? Fourth line tadi kita cakap 7 to 3. Macam mana kita nak cakap ayat dia? Electron moves from n equal to 7 to n equal to 3. Okay, itu ayat dekat yang jawapan yang ni. Tapi saya nak awak biasakan guna transitions of electron is from n equal to 7 to n equal to 3. Okay? Senang ayat dia. Ataupun movement of electron is from sebab elektron yang bergerak kan? Yes. Okay. So boleh ke awak setakat ni so far tutorial ni? Tutorial tak masuk lagi untuk fahamkan benda ni? Miss, if we use kalau guna electron number 7 drops to electron number 3 boleh tak? Dia drop. Selalunya kita nak guna senang, kita guna transitions. Okay. Drop tu dia macam kita tahulah sebab dia emission kan, tapi kita tahu sebab dia sebut sini transitions kan.
Guna je lah most boleh saya rasa, tapi saya rasa saya nak fixkan korang semua guna transitions of electron ataupun electron transitions from mana ke mana. Janji mana ke mana tu betul. Kalau awak kata n equal to 3 to n equal to 7, betul tak kita akan hasilkan line D? No. Boleh tak? Kalau 3 ke 7 kita hasilkan line? Boleh? Tak boleh. Line terhasil kalau dia jatuh. Kalau 3 ke 7 dia jatuh ke dia naik? Naik. Naik. Sama tak kalau kita cakap electron transitions from 3 to 7 untuk dapat D? Sama tak maksud dengan yang electron moves from 7 to 3? Tak. Sebab line hanya terhasil once radiations is emitted. Sebab they will be captured by this photograph plate untuk hasilkan line spectrum. Tak jatuh, dia tak dapat line spectrum. Okay. Okay. Now, sikit Rybert equation. Yes? Maksudnya dia kena nombor besar ke nombor kecil ke macam tu? Dia emission Wak. Emission. Semua series yang kita belajar Lyman, Balmer, Paschen, Bracket, P5 ni semuanya emission. Bila emission from higher level to lower level. Okay, thank you. Okay, right, sure. Miss. Yes? Line spectrum kenapa ada yang ke kiri dan ke kanan? Macam saya cakap tadi lah, kalau soalan ni dia bagi wavelength paling besar ke kanan, dia datang pada this transition kanan ke kiri. Nampak tak kan ni? Yang ni, you kata kenapa kanan, kenapa ke kiri. Dia depend soalan sebenarnya. Kalau soalan tak cakap apa-apa, okay you boleh start kiri ke kanan pun boleh. Tapi kalau soalan dah bagi this line spectrum, you need to know that their energy level is from right to left. Oh, okay. Kalau kita tengok the previous one, you know you have from left to right. That's why the biggest separations belongs to the left. Then only they become smaller as they move towards to the right. Faham tak yang tu? Faham. Tapi bila yang tadi ni, sebab dia dah bagi benda ni, awak kena tahu dia punya transitions from right to left. Oh, okay. Jadi jangan percaya bulat-bulat, always left to right. Sebab tu saya dah emphasize pun dalam video, saya kata not necessarily left to right. It all depends on your line spectrum ke, ataupun your energy level. Kalau dia dah bagi energy level right to left macam ni, means your line spectrum pun right tu yang paling biggest separations due to the biggest wavelength. Sebab smallest delta E. Okay? Okay, thank you. Alright, sure. Next one, Rydberg equation. So Rydberg equations is basically the modifications from, bukan modifications, the combinations between delta E Hc over lambda dengan delta E RH 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared. Okay. Tapi sekarang ni dia punya conditions berbeza daripada yang kita belajar sebelum ni tadi. Tadi kita kata N1 initial, N2 final kan? Yes. Tapi sekarang sebab soalan kepala dia adalah wavelength. Wavelength kita kata distance kan? Yes. Okay, distance ada ke kita dengar negative value? Tak ada. Distance ni sebab kita nak keepkan the distance awak dapat tu dalam positive value. So you must change your N1 a bit dengan N2. Instead of N initial, N final, kita akan guna N1 is always smaller than that N2. Kenapa perlu smaller? Sebab kita nak dapatkan positive value. Kalau awak letak N1, N2 sama initial final, if let's say you have emission, you tend to get your delta E, you tend to get your wavelength negative value. Tapi boleh ke distance negative value? Tak. Okay, sebab tu kita ubah sedikit lah kita punya condition. N1 is less than N2. Despite dia ni emission ke absorption, kita tak nak tengok dah N2 sebab we are not talking about delta E at the moment. We are talking about this wavelength. Okay. Okay, Miss. Alright. So, but then, look at this Rydberg constant use. Just now, you use Rydberg constant in joule. But here you have per meter.
Okay, where this comes from? Dia datang daripada, sekejap lagi saya nak tunjuk derivations. Tapi sekarang ni fokus. Bila guna Rydberg equations yang 1 over lambda, make sure to use Rydberg constant with per meter or with also different value. Jangan guna 2.18 tadi tu. Yang tu guna untuk delta E. Sebab dalam joule. Sekarang ni kita punya kepala dia per meter sebab lambda awak. Okay? Okay. Alright. So by combining these two equations, kita tahu kita dah belajar ni tadi kan dua-dua. Delta E AC over lambda dengan this delta E. Kita gabungkan diorang. Kita gabungkan sebelah-sebelah. Now we want to make it fix. On the left hand side we have 1 over lambda. On the right we want to have only this RH 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared. But did you notice that you are missing something in here? Kira kita ada HC kan? Yeah. Pergi mana HC ni? Kalau ikutkan, kita letak 1 over lambda, HC akan pergi bawah RH kan? Yes. Sekarang ni HC dah hilang. Kenapa dia dah hilang? Sebab kita dah tukar value dia 1.097. Basically, this value datang mana? RH 2.18 10 power of negative 18 divided by 6.6256 10 power of negative 34 times with 3 times 10 power of 8. Dapatlah value ni. Awak perlu ke tunjuk RH over HC tu? Tak perlu, hafal je terus this formula. Sama je macam tadi, bezanya RH dia dah berubah. Okay. Okay. Alright. Nampak Okay, dah berapa formula kena hafal? 5. 5, good. Okay. Next example. Calculate the wavelength of a third line of the Bohr'S series. Okay, now you have a number of informations here. Dia minta awak cari wavelength kan? Yeah. Lepas tu dia bagi awak third line. Third line datang pada transitions ke berapa? Tambah. 3. Third line datang pada ketiga lah kan? 3 ke 2? Ketiga kan? Tunggu, tak habis lagi. Third line tahu datang pada transition ketiga, betul tak? Betul. Okay, transitions akan berlaku from excited to ground state. Sekarang dah tahu belum ground state? 2. Balmer. Balmer sama 2. Okay, ground state is equal to 2. First transition berlaku antara 3 to 2. Second transition which will give you second line happens from 4 to 2. 4 to 9 5 to 2. 5 to 2. Now do you know already the excited state? Yes. 5. Dah tahu belum awak punya ground state? 2. Okay, so awak dah tahu ground state, awak dah tahu excited state. Okay, settle. Awak ada formula delta E dengan 1 over lambda. Soalan ni awak nak guna yang mana? 1 over lambda ke delta E? 1 over lambda. 1 over lambda. Boleh tak kalau kita guna delta E? Boleh juga. Boleh juga. Tapi awak kena buat satu lagi calculation yang delta E is equal to HC over lambda. Maksudnya ada 2 formula kena guna. Tapi kalau awak guna 1 over lambda, berapa banyak formula nak kena guna? 1. 1 sahaja. Itu faham? Faham. So kena pandai pilih formula lah untuk jimatkan masa. Sebab kalau ikutkan markah, dia hanya akan ambil yang paling simple. Walaupun buat 2 jalan kerja, tapi dia akan ambil yang paling simple lah. Okay, so kita kena keluarkan dulu. Every time you dapat soalan, jangan terus masuk formula awak. Keluarkan dulu benda apa dia bagi. Sebab sini ada markah. Awak bagi tahu third line in Bohr'S series happen from 5 to 2. N equal to 5 is equal to N equal to 2. Buat macam tu. Tak tulis macam ni pun tak apa, tulis N equal to 5 to N equal to 2. Okay. So daripada sini yang kita akan masukkan dalam this formula. Don't forget to write where lambda is greater than 0, N1 less than N2 and your RH guna dalam value apa. Ni kena bagi tahu. Tak ada bagi tahu kira salah. And then you substitute the value, make sure you substitute properly, and lastly, jangan biarkan ini sebagai final answer. This is 1 over lambda. You want to find only
lambda kan? Lambda. Jadi towards the end dapat value ni nanti akan naik lambda ni atas, semua value ni 1 over the value. Last kali kita dapat 4.341 10 to the power of -7 meter. It is enough for you to stop until here. Sebab soalan ada cakap tak nak dalam nanometer? Tak. Ada. Tapi selalunya bacaan untuk wavelength dalam nanometer. Tapi again saya cakap, kalau tak minta tak payah tukar pun tak apa. Kalau dia minta wajib tukar. Okay, sekarang ni nanometer. Nano is 10 to the power of -9. -9. So at the moment you have -7. Kalau dia minta pergi nanometer, awak kena gerakkan titik perpuluhan ke depan ataupun ke belakang? Belakang. Nak bagi dia -9. Dia belakang. Jadi kita akan gerak 1, 2. That's why bila tukar nanometer, you no longer have this prefix, maksudnya in terms of 10 power of something, but you immediately change them into this prefix nano. Sebab berkemungkinan walaupun dah tukar nano, dia masih ada 10 power of -9. Okay, salah kalau awak masih ada -9 dan juga nano at the same time, tu kiranya dah macam -18. Boleh Wak? Habis Miss kalau tulis -9 tapi tak tulis sen tu tak apa? Macam mana? Kalau buat dia 434.1 darab 10 -9 tapi yang nano tu buang. Nano tak ada tak apalah. Tapi kalau soalan minta nano, awak kena adakan nano. Maksudnya -9 tu buang. Alright. Kiranya awak ada 2 pilihan je. Kalau soalan tak minta dalam nanometer, stop je sampai meter, okay? Okay Miss. Kalau soalan minta dalam nanometer, memang kena ada nano, maksudnya kena hapuskan this 10 power of something ni dengan tukar kepada dia, okay? Okay, Miss. Alright. Okay Miss. Okay, kita proceed with non-face to face. Week 5 hour 2. Explain why the emission spectrum of hydrogen atom is a line spectrum. Macam mana kita nak explain? Kenapa kita kata diorang ni dapat line spectrum? Kenapa? Ceritalah macam mana awak dapat line spectrum tadi Wak. Awak dapat macam mana? Emission kan? Awak cakap lah energy tu each transitions of electron from higher to lower energy level. Betul tak? Sebab tu dapat emission. Betul. Tak apalah, ni sebab tu first time belajar. Dia more tu konsep lah sebenarnya. Ya, ada orang nak tanya ke? Tak ada. Tak ada. Okay. Tahu tak kenapa kita cakap each transitions of electron from higher to lower energy level? Dia nak cerita pasal siapa? Pasal emission kan? Kita tahu emission je yang akan hasilkan line spectrum. So sekarang kita tengah buat cerita untuk dia. Dia cakap kenapa emission spectrum akan hasilkan line spectrum. Sebab emission spectrum berlaku dari higher energy level to lower energy level yang ada specific wavelength. Lepas tu bila dia akan hasilkan specific wavelength, dia akan jatuh ke atas fotograf fade tadi dan bila dia dapat line spectrum, dia menunjukkan yang energy is quantized dekat setiap orbit. Itu je kena jawab untuk soalan ni. Tak adalah kena cerita balik 4 step tadi tu. Tapi tak ada masalah kalau awak nak cerita yang tu sebab dia bawa masuk yang sama. Okay? Okay, how the second line of Lyman series is produced? How? Bila how dia nak tanya macam mana second line of Lyman series terjadi? Awak perlu lukis tak? Perlu. Kalau lukis dia suruh illustrate. Dia punya kata kerja dia illustrate, draw, show. Now dia tanya how. Boleh tak awak bagi statement je? Macam mana Lyman series second line? Boleh. Yes. Sama je soalan ni, keyword dia sama dengan what is the transitions of electrons to form second line of Lyman series? Boleh. Okay. So Lyman series, what is the ground state? 1. Kalau second line terhasil daripada transition ke berapa? 3 to 1. 3 to 1. Transitions kedua kan? Second line transition kedua. Transition kedua berlaku dari where to where? 3 ke 1. 3 to 1. 3 ke 1.
Boleh tak 3 ke 2? Tak. Tak. No. Sebab Lyman series tahu ground state dia 1. So bagi tahu, second line of alignment is produced by the transitions of electrons from N1 equal to 3 and N2 equal to 1. Jangan terus awak kata N1 equal to 3, 2, N2 equal to 1. Kita tak faham awak nak cakap pasal siapa. So ambil sikit dia punya ayat ni, sambungkan sahaja. Okay? Kalau saya tanya, how the third line of Bohr'S series is produced? Tengok transitions ketiga apa? 3, 2, 4, 2, 5, 2. So, third line of siapa tadi? Bohr'S. Bohr'S is produced by the transitions of electrons from Number 5 5. to 2. Macam tu dia. Jawab dia. Illustrate. Bila illustrate kena lukis tak? Kena. Okay. Illustrate the transitions of electrons which produces the first 4 lines in Bohr'S series. Bohr'S series got ground states of 2. So ada berapa line dia nak? 2. First 4 kan? Yes. 4. First 4 kena ikut turutan ke boleh berterabur? Rutan. Ikut turutan. Kecil turutan. ke besar, right? Yes. Okay, maksudnya awak kena buat 4 lah. Bukan 4 energy level berlainan, ada 4 transitions. Okay, 4 transitions ni kita tahu dia akan landed on the n equal to 2. So first we draw this energy level diagram. Saya suka bila awak start dari 1. Biasakan start dari 1 dan dia punya gap berbeza. Tak banyak tak apa, janji ada beza. Now, all the 4 transitions will land on this n equal to 2. So this is our first transitions. I'll start from the left and then second transition, third transitions and the fourth transitions. So each of these transitions, bila awak dah buat semua lukisan ni, awak dah menjawab belum 3A? Dah. Dah jawab belum soalan ni? Dah lah. Dia tak transition je kan? Ya. Dia tak minta lagi apa tu kita panggil tu line spectrum. Soalan kedua boleh tanya. Draw the line spectrum for above transitions. Perlu tak tunjuk dari energy level diagram nak dapatkan line spectrum? Perlu. Yes. Perlu. Draw the line spectrum. So kita tengok je lah dalam dia ada kan? Show je lah kat dia. So by using this formula, delta E Kc over lambda, kita akan dapat lambda paling kiri, lambda paling besar ke paling kecil? Petang apa? Sebelah ni. Oh nak pergi sekarang ni nak petang. Besar. Lambda paling besar. So kita akan nampak dia paling jauh ke kiri. Lepas tu kita ada second transitions, dia makin ke kanan. Third transition dia makin kecil gap dia. Lepas tu fourth transitions dia makin kecil. So this gonna be your line spectrum. So to the right ke to the left kita nak buat? Kalau to the right, wavelength increases or decreases? Decrease. And the difference in energy increase or decrease? Decrease. Increase. Ke kanan. Increase kan ni? Increase. Energi makin Frekuensi besar. besar kecil? Besar. Besar. So kalau ke kanan ini dia punya relationship. Nampak kat bawah ni? Nampak tak? Nampak. Next one question dia tanya. State the region of the above spectrum. Yang ni yang paling kanan dalam table tadi. Kalau kita tahu ni Bohr'S series dia akan fall on which spectrum? Kita ada 3 je. Visible lah. Ultraviolet, visible or infrared? Visible. Visible. Okay, good. Visible region atau visible spectrum. Okay, face-to-face question. The energy emitted by a photon in Paschen series n equal to, kalau ground state dia berapa? Lyman, Bohr'S, Paschen. 3. Ground state dah tahu. Energy emitted ni E sahaja ke delta E? Delta E. Okay. Kalau nampak je series mesti delta punya lah. Dia dah bagi energy, dia dah tahu ground state.
determine the electron transition. Nak guna formula yang mana ni? Ada delta E, ada ground state. Minta electron transitions. Nak guna formula yang mana? Ground state. Delta E ada banyak. Yang mana? Sambunglah ayat dia. Delta E yang mana, Wak? Yang pertama. Yang RH Ada satu emission per component. RH 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared. Cakap. So, bila minta electron transition, cukup ke kita tahu N sahaja? Cukup ke buat calculation dapat N dah? Boleh ke kita start sampai situ? Kena sambung nanti ayat electron transitions from mana ke mana lah. Okay, first buat calculation dulu. Guna this formula. Kena state tau, benda ni state dulu. Biasakan keluar. So delta E equal to this formula, bagi tahu juga apa conditions dia, and then we simply substitute because this is energy emitted means they must comes from higher energy level, means your unknown is your N1 and you already know your N2, your final one, your ground state. Once you substitute, you're gonna get N1 equal to 5. So how are you going to answer this question? What kind of statement do you need to do? Kena buat macam mana? transition of electrons from N1 equals to 5 to N2 equals to 3. Okay, good. So inilah ayat dia yang last sekali. Kena ada ni baru menjawab soalan. Kalau stop sampai sini, hilang markah kat sini lah. Okay. Next one. An electrons of a hydrogen atom is excited to an energy level of N equal to 7. And then they falls to a lower energy level to produce partial series. Okay, bila excited to higher energy level, absorb or emit? Absorb, okay. And once dia ada kat atas, dia tak stabil. Bila tak stabil, dia jatuh. Dia jatuh to form partial series. Partial series dia jatuh ke mana? 3. N equal to 3, okay. First question, okay, bagi tahu dulu info yang dia ada lah. First question, state the energy level to which the electron falls. Apa dia? N equal to? 3, okay, good. Calculate the energy of the electrons in the excited state before it falls to produce partial series. So, kita nak cari difference or energy at particular orbit. Particular. Awak suka ambil perkataan belakang dia. Dia jawab yang belakang je. Cuma bagi ayat penuh sikit. Energy at particular orbit. Okay. So calculate the energy dekat excited state sahaja. Jadi kita masukkan je lah dalam formula yang ada negatif. Don't forget this negative kalau melibatkan individual energy level. So simply substitute the value, then you will get negative 4.45 10 to the power of negative 20 joule as for energy at N equal to 7. Okay, the next questions. Calculate the wavelength of the photon emitted, and they want you to give your final answer in nanometer. So they want you to find the photon emitted. Can you simply take the E7 just now? No, sebab ini photon emitted kan. So perlu delta E. Okay. Dia minta wavelength. Okay, awak ada dua pilihan. Nak guna formula delta E ke nak guna formula 1 over lambda? 1 over lambda. Dapat terus. Kita dah tahu belum ground state dengan excited state? Tahu. Keluarkan dulu this formula together with the conditions and then substitute. Remember, N1 must be less than that N2. Kenapa N1 kena lagi kecil pada N2? Positive value. Because lambda cannot be negative. Kita nak lambda positif. Kalau 1/7, value dia lagi rendah pada 1/3 kan? Yeah. Sebab tu kita kena make sure dia dapat positive value. That's why N1 is less than N2. So substitute this value, you gonna get your lambda 1.005 10 power of negative 6 meter. Can you stop until here?
No. No. Because the questions already ask you to find until nanometer, 10 power of negative 9. So here we're gonna move this decimal point 1, 2, 3. Then only you can change this 10 power of negative 6 to become negative 9. If you want to keep nano, means you have to get rid of these things, then only you are left with this 1005 nanometer. Next question. The first line of Bohr'S series has a wavelength of 656.3 nanometer. Calculate its frequency. So untuk cari frekuensi, kita ada formula apa? H nu. Delta E equal to Hc over lambda kan? H mu kan? Yeah. Tapi tadi kita ada cari tak delta E? Ada tak kita cari delta E? Tak. Ada tak? Ni cari delta E ke? Tak. So kita tak ada info pasal delta E kan? Tak ada. So better kita guna delta E. Ada tak formula yang kita nak cari frekuensi tanpa delta E? Ada. Ada. Apa formula ni? E equals to C Over lambda kan? Yes. Awak dah ada belum lambda? Ada. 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 3 10 of 8. So nampak tak kat sini? Ni value mana ni? Oh dia dah bagi, sorry. Saya ingatkan dah bagi atas ni. Sorry awak. Ni soalan lain. Tapi tak apalah, ni yang direct lah. 656.3. Tadi bagi nano. Dalam calculations wajib keluarkan prefix dalam bentuk nombor. Jangan kekalkan nano. Boleh? Boleh. Okay. Kenapa kena tukar? Sebab atas ni dalam meter, takkan bawah ni nano. Nano bukan unit, nano is just prefix. So bila kita cancel out this meter dengan meter, dapatlah per second. Per second ataupun boleh tulis hertz. Frekuensi pun tak boleh dalam negatif. Kalau negatif maksudnya adalah tu problem kat mana awak punya calculations. Okay, calculate the wavelength in nanometer again and frequency. Dia nak both wavelength and frequency of the fourth line in Lyman series. Fourth line in Lyman series. Lyman series ground state dia apa? 1. The fourth line maksudnya transitions from where to where? 2 to 1, 3 to 1, 4 to 1, 5 to 1. 5 to 1. So you want 5 to to find, 1. yes, good. You want to find the wavelength dulu ke frequency dulu? Wavelength. Sebab boleh guna, apa nama equation yang kita nak guna ni? Awak tahu N1, awak tahu N2 kan? Nak cari wavelength, guna apa nama equation tu? Equations. First, please saya keluarkan dia dulu. Memang ada markah. Keluarkan dulu dia punya info. Lepas tu gunakan this formula together with the conditions. Substitute the value, then you're gonna get 94.96 nanometer sebab sini dah minta nanometer. And then to find frequency, simply substitute into mu is equal to C over lambda. Your C can be found in the table of constants, 3 10 power of negative 8. And then as for your lambda, you can simply take this number, masukkan dalam ni. Lastly, we'll get 3.159 10 to the power of 15 per second. Boleh? Boleh. Next one, calculate the wavelength and frequency of the light that forms the third line of bracket series. Bracket series ground state dia apa? 4. 4. So first line dapat daripada mana? 5 to 4. Second line? 6 to 6 to 4. 4. Third line? 7 to 7 Kita to 4. third line of bracket series datang pada 7 to 4 macam ni. And then baru kita guna formula yang sama macam tadi, 1 over lambda dulu, dapatkan awak punya lambda. Soalan minta tak tukar nanometer? Tak. Perlu tak? Wajib tak Tak. nak tukar jadi sampai nanometer? Tak. Perlu. Boleh pilih lah mana-mana boleh, tak ada masalah. And then frekuensi sambung sahaja. Alah, saya tak buat ke? Frekuensi basically mu is equal to C over lambda. Okay, saya lupa kot. Alright, so sambung lagi.
calculate the energy of an electron at its excited states before it drops to produce the second line of Bohr'S series. Bohr'S series N equal to ground state dia? 2. Kalau second line datang daripada 4. 2. Bagi tahu dulu, and then kita nak cari energy of n electron at its excited state. Jadi perlu ke kita nak 4 tolak 2 ke 2 tolak 4 ke? Tak perlu. Just dekat excited state. Siapa excited state? 4. Masukkan sahaja dalam formula. You will get this value negative 1.363 10 to the power of negative 19 joule. Okay, boleh? Boleh. Okay, sikit lagi. Saya nak habiskan juga. Lagi 4 minit. What will happen to the electron if it reaches n is equal to infinity? Sangat jauh. Bila sangat jauh, energy value approaches zero macam saya dah cerita awal tadi. Bila approaches zero, maksudnya dia dah no longer attracted to the nucleus sebab terlalu jauh. Bila terlalu jauh, maksudnya dia bawa maksud yang sama yang dia akan completely be removed from the atom. And lastly, kita akan cakap this atom is ionized. Okay. Tetapi atom is ionized, it doesn't mean that they belongs to ionization energy. Ionization energy is only energy difference between N1 to infinity. Kalau N2 to infinity, tu kita panggil ionization energy ke? No. Okay, faham tak N tu? Faham. Okay, right. So untuk ionization energy ni je, dia mesti start pada N1 nak keluarkan sampai infinity. Bila start pada N1 to infinity, we are going to absorb energy or emit energy? 1 to infinity. Absorb. Okay, bila absorb, positive or negative value? Positive. Positive value. So ionization energy kita tahu dia adalah minimum energy required for the complete removal of 1 mole of electrons from 1 mole of gaseous atom or ions. At the moment, we are not talking about mole of electrons. We are only talking about 1 electron. So untuk ionization energy, dia bukan sahaja joule, dia adalah kilojoule per mole unit dia ataupun joule per mole. Selalunya kilojoule per mole lah. Tadi kita dah buat joule kan? Betul. Sekarang awak kena tambah calculation untuk dapatkan per mole. Mana dapat per mole ni? Kita pernah belajar tak dalam chapter 1? Number of particle. Yes, the number of particles yang Avogadro constant. So somehow kita kena divide by Avogadro constant lah ataupun darab tengok jadi dia punya conversion. Okay, so example now we are talking about hydrogen atom. So bila dia release elektron ni yang kita akan remove completely. Untuk remove completely, dia mestilah berlaku from n equal to 1 to infinity. First sekali dapatkan dulu delta E, dia tak boleh terus dapat ionization energy. Kena dapatkan delta E dulu, baru kita buat conversion jadi per mole. So kalau ikutkan, kita akan ada energy at E is equal energy level 1 dengan energy level dekat infinity. Kita tahu dekat infinity value dia 0 kan? Value 0, yang ni 1. So nanti bila kita masukkan value, kita akan dapat macam ni, macam tu je lah. Faham tak? Bila kita masuk delta E kan E1 minus E infinity kan? Lepas tu nanti awak akan dapat value ni sahajalah. Boleh? So nanti sini saya terus masuk je value dia. Sebab dia untuk 1 mole of electron, so kita kena darab dengan yang ni kan, bukan atom tau, ni mole tau. Silap. Okay. Sebab setiap 1 mole akan ada this Avogadro constants. Bila awak cancel out these atoms and atoms, left with only joule per mole. Tapi sebab dia minta dalam kilojoule per mole, kita kena letakkan 3 kat sini, means yang ni kita akan dapat 1312. 1, 2, 3 dapatkan dia macam ni. Boleh? Ni untuk cari ionization energy. Okay, boleh Boleh. Alright. Okay. Tak sempat lah. Okay, tak apalah. Yang ni awak dah buat ke? Nantilah kita discuss Nanti kita sambung. Stop lah sampai sini dah pukul 1 dah.
Okay, untuk next tutorial, untuk next class kita akan masuk kita akan buat tutorial dulu dan only saya masuk 2.2 sikit. Okay? Nanti saya release video 2.2 pula. Okay. Okay ke untuk hari ni punya kelas yang awak kata tadi mula tak faham, dah masuk kelas dah faham belum? Dah. Dah. Jelas lah. Apa? Faham. Faham. So Lebih okay lah, nanti faham. boleh tengok balik video tu untuk make sense kan balik. Betul ke benda ni ke yang ajar tadi dekat dalam kelas? Right? Okay, itu sahaja untuk hari ni. So, next class macam biasa nanti saya bagi awak video untuk 2.2. Saya rasa kita yang akan masuk 2.2 lah. Siap-siap nanti hari Selasa petang jangan lupa pukul 4 sampai 5 tu kita buat consultation yang untuk tengok soalan brain freeze dan juga homework kalau nak tanya apa-apa lah. Okay. Itu sahaja dari saya. So thank you everyone for today's class. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Bye-bye. Thank you, Miss. Assalamualaikum. Bye-bye. Yeah. Thank you.